Michelle Saram. Setelah 20 tahun, akhirnya dia bersuara. Selama 2 dekad, saya senyap bukan kerana tidak mahu bercakap, tetapi kerana saya tidak tahu bagaimana untuk mengungkap luka yang terlalu dalam. Itulah kata-kata pertama Michelle Saram yang mengejutkan ramai apabila beliau akhirnya memecah kesunyian panjang yang selama ini menjadi misteri industri hiburan. Siapa sangka, di sebalik senyuman lembut yang sering menghiasi wajahnya dan imej sempurna di mata peminat, tersimpan sejuta luka yang membungkam suaranya selama 20 tahun. Dalam dunia penuh kilauan dan sorotan, Michelle memilih untuk berdiam. Dan kini, buat kali pertama, dia membuka jendela hatinya yang lama tertutup rapat. Nama Michelle Saram bukan asing dalam lanskap hiburan Asia. Popular pada era 90-an dan awal 2000, dia dikenali sebagai wajah cantik serba boleh. Seorang pelakon, penyanyi, dan hos yang mampu menguasai pentas di Singapura, Malaysia, Hong Kong, dan Taiwan. Tetapi kemunculan terakhirnya secara aktif berlaku sekitar tahun 2005. Selepas itu dia seolah-olah lenyap dari radar. Ramai yang menyangka dia memilih untuk bersara secara senyap demi kehidupan peribadi. Namun kenyataannya jauh lebih kompleks, lebih gelap, dan lebih menyakitkan daripada yang pernah dibayangkan. Dalam satu wawancara eksklusif yang jarang berlaku, Michelle mendedahkan bahawa dia telah melalui tempoh gelap dalam hidupnya yang tidak diketahui sesiapa, termasuk rakan terdekatnya. Saya mengalami pengkhianatan yang mendalam dari orang yang saya percaya sepenuh hati, katanya, dengan suara yang bergetar. Pengkhianatan itu bukan hanya dari aspek pribadi, tetapi turut melibatkan manipulasi dalam kerjaya seni dan hubungan profesionalnya. Dia dipergunakan, ditipu, dan ditinggalkan dalam keadaan tidak berdaya. Semuanya berlaku ketika dia berada di puncak kegemilangan. Setiap kali saya melangkah ke set penggambaran, saya bawa senyuman. Tetapi pulang ke rumah, saya menangis dalam gelap, tambah Michelle. Ia bukan sekadar keletihan emosi, tetapi juga beban psikologi yang membunuh perlahan-lahan semangatnya sebagai insan seni. Dalam satu titik terendah, dia mengakui pernah memikirkan untuk mengakhiri semuanya. Namun sesuatu dalam dirinya menjerit agar dia terus bertahan. Mungkin kerana cinta terhadap seni, mungkin kerana harapan kecil bahawa suatu hari dia akan pulih dan bercerita. Selama 20 tahun, Michelle menyembunyikan parutnya. Bukan kerana dia lemah, tetapi kerana dia tidak mahu dijadikan bahan sensasi. Dunia hiburan seringkali tidak ramah terhadap mereka yang luka. Saya tidak mahu dikasihani, saya mahu difahami, katanya tegas. Kini, setelah 2 dekad berdiam diri, dia akhirnya bersedia untuk menceritakan kebenaran. Dan kebenaran itu amat menyakitkan, hingga membuat ramai peminat menitiskan air mata ketika mendengar kisahnya. Michelle juga mendedahkan bahawa semasa waktu dia menghilang, dia menjalani pelbagai rawatan pemulihan emosi, termasuk terapi trauma. Dia mempelajari seni berdiam diri sebagai perlindungan, bukan pelarian. Di sebalik dinding yang dibina untuk mempertahankan dirinya, dia mengasah kekuatan dalaman yang tidak pernah dia sedar wujud. Saya bukan lagi Michelle yang dulu. Saya telah melalui neraka dan kembali semula dengan luka. Tapi saya masih berdiri, katanya, sambil menatap lantai dengan tenang. Pendedahan ini mencetuskan gelombang keprihatinan dalam kalangan peminat dan rakan industri. Media sosial dibanjiri mesej sokongan. Ramai yang terkejut, malah merasa bersalah kerana selama ini menyangka Michelle menjauh kerana ingin hidup mewah, jauh dari dunia glamour. Sebaliknya, dia berjuang untuk terus hidup dengan harga diri yang tercalar. Saya hidup dalam kesepian yang dalam. Dunia terus berpusing, tetapi masa saya seolah berhenti, katanya. Lebih menyayat hati,
Michelle turut mendedahkan bahawa sepanjang tempoh itu dia kehilangan beberapa insan tersayang, termasuk ayahnya yang pergi tanpa sempat dia meluahkan apa-apa. Saya terlalu sibuk menutup luka saya, sampai saya terlepas detik terakhir bersamanya. Penyesalan itu menjadi bayang yang terus menghantuinya, menambah berat kepada beban yang sudah terlalu berat. Kini, ketika usianya menjangkau lewat 40-an, Michelle memilih untuk kembali, bukan sebagai bintang glamor, tetapi sebagai wanita yang telah melalui ribut dan bersedia untuk menjadi cahaya kepada orang lain yang juga sedang bergelut. Dia tidak menjanjikan kemunculan semula yang penuh kilauan, tetapi dia yakin bahwa suaranya masih penting. Saya mungkin tidak lagi muda, tetapi saya kini jujur dengan diri saya. Dan itu lebih berharga daripada mana-mana anugerah, ujarnya. Dalam dunia yang selalu mahu selebriti kelihatan sempurna, Michelle Saram tampil dengan keberanian yang luar biasa, menunjukkan bahwa di balik setiap bintang ada manusia biasa yang juga terluka, jatuh, dan perlahan-lahan bangkit semula. Cerita Michelle bukan sekadar kisah tentang trauma dan pemulihan, tetapi tentang kekuatan diam yang selama ini tidak dipedulikan. Dan pada akhirnya, dalam kesunyian yang dia simpan begitu lama, kita semua akhirnya mendengar dan merasa. Dia pernah menjadi simbol keanggunan Asia. Wajahnya menghiasi papan iklan, kaca televisyen, dan pentas-pentas gilang gemilang dari Singapura ke Shanghai. Tetapi pada suatu malam di tahun 2004, ketika semua kamera masih menyorot pada Michelle Saram, dia menyadari bahwa dirinya tidak lagi memiliki kendali atas hidupnya. Semuanya bermula di Taipei, saat dia sedang menjalani penggambaran drama besar yang menjadi fenomena waktu itu. Ia sepatutnya menjadi detik kemuncak karirnya. Namun, di balik senyum yang dilemparkan kepada lensa, Michelle mula merasakan sesuatu yang retak dari dalam. Dia menjadi mangsa kepada satu sistem industri hiburan yang licik, dan lebih buruk, orang yang sepatutnya melindunginya adalah antara yang pertama mengkhianatinya. Dia tidak pernah menyebut nama individu itu, hanya menyatakan bahwa orang itu adalah seseorang yang mempunyai kuasa, seseorang yang dipercayainya sepenuh hati. Dia tahu setiap ketakutan saya, setiap kelemahan saya, dan dia menggunakannya terhadap saya. Hanya dengan kalimat itu, Michelle membiarkan ruang kosong. Cukup untuk menimbulkan tanda tanya besar dalam pikiran para pendengar. Siapakah dia? Seorang pengurus, penerbit, atau seseorang yang lebih dekat? Sejak insiden itu, Michelle perlahan-lahan menarik diri. Dia memutuskan kontrak-kontrak tanpa penjelasan, menolak tawaran peranan utama, dan menolak untuk hadir di anugerah besar walaupun dia sudah dicalonkan. Peminat mula membuat spekulasi. Ada yang menyangka dia angkuh, ada pula yang percaya dia jatuh cinta dan ingin membina keluarga. Tapi tiada siapa tahu bahwa pada waktu itu, Michelle sudah mengalami gangguan panik hampir setiap malam. Dia pindah ke Bangkok untuk seketika, bandar yang lebih tenang, jauh dari lensa kamera. Di sana, dia tinggal di sebuah apartemen kecil di pinggir Sukhumvit, menyamar dengan topi lebar dan kacamata gelap, memulakan hidup sebagai wanita biasa. Hanya seorang jiran tua yang sering melihat Michelle duduk di bangku taman, membaca buku tanpa ekspresi. Dia seperti patung, cantik tapi kosong, kata jiran itu kepada satu dokumentari kemudian. Namun hidup tidak pernah mudah. Pada tahun 2008, ayahnya jatuh sakit. Michelle pulang ke Singapura dalam diam, menyelinap masuk ke hospital Tan Tock Seng tanpa siapa mengenali. Ayahnya, satu-satunya lelaki yang dia percayai sepenuhnya, memandangnya dengan senyuman lemah dan berbisik, "Maaf kerana tak dapat melindungimu dulu." Michelle tidak menjawab. Dia hanya menggenggam tangan ayahnya sampai subuh, sebelum lelaki itu menghembuskan nafas terakhir.
Kehilangan itu menghancurkan Michelle. Dia hilang arah. Dia menyalahkan diri kerana terlalu lama berdiam. Saya terlalu fokus menyembuhkan luka saya sendiri, sampai saya lupa bahawa orang yang paling saya sayang juga perlukan saya, katanya. Sejak itu Michelle mula menulis. Dia mencatat segala yang dilaluinya ke dalam jurnal kulit hitam, yang kini katanya masih belum selesai. Dalam jurnal itu dia tulis nama-nama yang tidak lengkap, peristiwa yang tidak disusun mengikut waktu, dan mimpi-mimpi yang berulang. Salah satunya tentang sebuah bilik gelap dengan suara piano, dan pintu yang tidak pernah dapat dibuka. Saya masih tidak tahu makna mimpi itu, tapi ia selalu datang bila saya takut, bisiknya. Sekitar 2015, Michelle secara senyap berpindah ke Bhutan selama beberapa bulan. Saya tidak ke sana untuk mencari pencerahan, saya cuma mahu belajar bagaimana untuk hidup perlahan. Di Bhutan, dia bertemu dengan seorang biksu tua yang tidak tahu siapa dirinya. Lelaki itu hanya menyebut satu ayat yang masih terngiang-ngiang dalam kepalanya sampai hari ini. Untuk sembuh, kau tak perlu lupa luka. Kau cuma perlu belajar berdamai dengannya. Namun kehidupan Michelle bukan sekadar tentang luka. Di celah kesunyian, ada juga momen kecil yang memberi cahaya. Seorang pelukis jalanan di Chiang Mai, seorang kanak-kanak yang menghulurkan bunga teratai kepadanya di Hanoi, seorang wanita tua yang memeluknya di lapangan terbang Tokyo tanpa sebab. Semua ini dia catat dalam jurnal hitam itu sebagai tanda-tanda kecil bahawa dunia belum membenci saya sepenuhnya. Kini, walaupun dia tidak berjanji akan kembali ke layar perak, Michelle perlahan-lahan muncul semula. Dia menghadiri sesi puisi, mengajar kelas lakonan senyap, dan baru-baru ini muncul sebagai tetamu kejutan dalam satu dokumentari tempatan. Saya bukan kembali untuk jadi selebriti. Saya cuma mahu menjadi manusia, katanya. Tetapi di sebalik segalanya, masih ada pertanyaan yang belum terjawab. Siapakah orang itu? Apakah kandungan sebenar jurnal hitam miliknya? Kenapa dia kerap bermimpi tentang piano dan pintu terkunci? Michelle tidak memberikan jawaban, dan mungkin tidak akan pernah. Ada hal yang tidak patut diceritakan, bukan kerana saya mahu melindungi mereka, tapi kerana saya mahu melindungi diri saya. Dan di situ, kisah Michelle Saram kekal menggantung antara kegelapan dan cahaya, antara luka yang belum sembuh dan harapan yang perlahan-lahan tumbuh kembali. Tapi, apakah ini benar-benar penghujung kisah diamnya? Atau baru sekadar bab pembuka dari sesuatu yang lebih dalam dan belum tersingkap? Di Singapura, bila nama Michelle Saram disebut, ramai akan mengingat lakonannya dalam Heartbeat, Love 2000, atau senyumannya di sampul majalah 8 hari tahun 1999. Wajah tenang, mata redup, yang seolah-olah tiada yang mampu menggoncang dunianya. Tapi tidak ramai tahu bahawa senyuman itu adalah senjata dan juga perisai. Michelle membina dirinya dari kecil dengan konsep jangan menyusahkan orang lain. Sebagai anak tunggal dari keluarga peranakan Cina dan India, dia dididik untuk sentiasa tampil sempurna, sopan, dan tidak menimbulkan kekecohan. Ibunya, seorang wanita pendiam dan ketat dalam disiplin, sering berkata, "Kita bukan keluarga kaya, tapi kita ada maruah." Bagi Michelle kecil, maruah itu bermakna menahan tangis, menahan suara, menahan marah, dan membungkus semuanya dalam sebuah wajah tenang. Ketika memasuki dunia hiburan, dia menerapkan ajaran itu secara ekstrim. Setiap kali dilukai, dia hanya menunduk. Setiap kali dipaksa menuruti sesuatu yang tidak dia setujui, dia berkata, "Ya," sambil menggigit bibir. Dan setiap kali pulang ke rumah, dia membuka cermin bilik dan berkata kepada pantulannya, "Esok kita senyum lagi, ya?" Itulah Michelle yang dikenali khalayak. Profesional,
manis, tidak banyak drama. Dan itulah juga Michelle yang perlahan-lahan mati dari dalam. Tahun 2002, di lokasi penggambaran di Shenzhen, dia pertama kali mengalami serangan panik. Di antara dua pengambilan adegan, ketika kru sedang menggantikan lampu, Michelle terduduk di kerusi plastik, mata kosong, dan tangan menggigil. Nafasnya pendek. Dia rasa seolah-olah dunia menyempit. Tiada siapa perasan. Atau mungkin tiada siapa benar-benar peduli. Hari itu, dia hanya mengucap satu ayat pada pengarah, "Saya rasa saya penat." Pengarah ketawa. Penat sebab terlalu cantik, ya? Dan dari situlah semuanya perlahan-lahan berubah. Dia tidak lagi tertawa ikhlas di set. Lakonannya tetap cemerlang, kerana dia sudah terbiasa berpura-pura, tapi hatinya kosong. Di malam hari, dia menulis di tisu hotel, kerana takut orang akan menemui jurnalnya. Saya takut, tapi saya tak tahu takut apa. Hubungan pribadinya juga mulai renggang. Pernah satu masa, dia berkenalan dengan seorang pelakon lelaki yang juga dari Singapura, tetapi kini menetap di Taiwan. Mereka menjalinkan hubungan dalam diam. Lelaki itu tampak memahami, tetapi setelah beberapa bulan, dia mulai mengatur Michelle seperti boneka. Baju apa yang harus dipakai, siapa yang boleh dia jumpa, malah bagaimana cara dia menjawab media. Dia kata, itu semua demi kebaikan saya, tapi saya rasa saya kehilangan diri sendiri. Hubungan itu putus tanpa penjelasan. Michelle tidak pernah menyebut namanya. Hanya menulis, "Saya tak ingat lagi bagaimana rasanya dicintai tanpa syarat." Setiap pengalaman buruk membentuk satu lapisan dinding. Sampai akhirnya, dia tidak tahu bagaimana menjadi Michelle yang sebenar, bukan yang dilihat di layar. Ketika ayahnya meninggal, ia menjadi detik pecahnya dinding terakhir. Dia tidak sempat mengucapkan selamat tinggal. Tidak sempat bertanya, "Ayah pernah bangga dengan saya?" Dan tidak sempat mendengar, "Ayah tahu kamu terluka." Lalu datang tahun-tahun gelap, dari 2009 ke 2013, di mana Michelle benar-benar menghilang. Tiada sesiapa tahu dia tinggal di Kathmandu selama hampir setahun. Di sana, dia tinggal bersama sebuah keluarga Nepal miskin, membantu di dapur, belajar bahasa mereka, dan menulis puisi untuk anak-anak tempatan. Itulah kali pertama dalam hidup dia dikenali bukan sebagai selebriti, tapi Makcik Michelle yang suka cuci pinggan. Dan ironinya, di sanalah dia mula merasa dirinya sedikit demi sedikit kembali hidup. Dia tidak kembali ke dunia hiburan dengan serta-merta. Dia menulis skrip pendek, menghadiri bengkel teater senyap, dan akhirnya, secara perlahan, mula menulis kisah sebenar hidupnya. Bukan untuk diterbitkan, tetapi untuk mengingatkan dirinya bahwa dia wujud, dan bahwa setiap luka itu adalah benar. Dalam sesi temu bual barunya yang menggemparkan itu, ada satu saat yang membuat ramai penonton terdiam. Michelle memegang jurnal kulit hitamnya dan membacakan satu petikan. "Saya pernah rasa saya akan mati dalam diam, tapi saya masih di sini. Dan itu sendiri adalah sebuah keajaiban." Dia menunduk, kemudian tersenyum. Senyumannya tidak seperti yang pernah kita lihat di kaca TV, bukan senyuman untuk menyenangkan orang lain, tapi untuk dirinya sendiri. Itu senyuman Michelle yang sebenar. Dan ketika wartawan bertanya, "Adakah kamu akan kembali ke dunia seni sepenuhnya?" Michelle menjawab, "Saya tidak pernah pergi dari seni. Saya hanya pergi dari versi saya yang tidak benar. Segala kejadian, pengkhianatan, kehilangan, penyesalan, pelarian, ketenangan, semuanya bukan hanya serpihan runsing, tapi bahagian penting membentuk dirinya." Michelle Saram hari ini bukan wanita yang telah sembuh, tetapi wanita yang sudah berdamai dengan ketidaksempurnaan. Tapi ada satu perkara yang dia belum dedahkan. Jurnal hitam itu, hanya dia yang tahu kandungannya sepenuhnya. Dalamnya, ada beberapa nama disamarkan, ada satu surat yang belum pernah dihantar,
dan satu bab bertajuk Pintu yang Tidak Pernah Dibuka. Dan pembaca yang mengikuti kisah ini pasti akan bertanya, apakah yang ada di balik pintu itu? Dan bilakah Michelle akan memilih untuk membukanya? Mungkin jawabannya masih menunggu. Mungkin ia hanya akan terbuka apabila Michelle bersedia dan kita sebagai pembaca sudah cukup memahami dirinya bukan sebagai seorang bintang, tetapi sebagai seorang manusia. Langit malam di Bukit Timah menggantung berat. Michelle berdiri di balkoni kecil apartemennya, menatap kosong ke arah jalan sunyi di bawah. Angin berhembus pelan, menggoyang dedaun palem yang sudah separuh kering. Di tangan kirinya, jurnal hitam itu usang, penuh lipatan, beberapa helaian hampir tanggal. Tapi dia tidak membukanya malam itu. Dia hanya menggenggamnya, seolah-olah di dalamnya ada sesuatu yang jika terungkap, akan mengubah segalanya. Michelle telah kembali ke Singapura sejak 2 tahun lalu. Diam-diam. Tiada liputan media, tiada sambutan, hanya dia, barang-barang lamanya, dan bunyi detik jam yang lambat di bilik tamu. Tapi setiap kali dia berjalan melewati cermin, dia merasa seolah-olah ada satu versi dirinya yang tertinggal. Versi yang masih muda, berpakaian kemas di belakang pentas, Star Awards, menanti giliran naik pentas, tanpa tahu apa yang menanti di balik senyum kamera. Pikiran Michelle terhenti pada satu nama. Dia tidak pernah mengucapkannya dengan lantang, bahkan dalam jurnalnya, dia hanya menyebutnya sebagai R. R adalah tokoh sentral dalam serpihan masa lalu yang gelap itu, tapi siapakah dia? Seorang pengurus? Seorang pasangan? Seorang mentor? Michelle tidak pernah menjelaskan. Bahkan pada temu bual terakhir, ketika ditanya tentang siapa yang paling banyak melukai dia hanya menjawab, kadang-kadang luka paling dalam datang dari orang yang paling kita percaya dan paling kita kagumi. Lalu dia diam. Sejenak, matanya berkaca, tapi tidak satu nama pun terucap. Dan malam itu, angin di balkoni mengingatkan dia pada malam lain, bertahun-tahun lalu, di sebuah suite hotel mewah di Hong Kong. Flashback. Tahun 2003. Michelle baru selesai penggambaran iklan mewah untuk sebuah jenama antarabangsa. Malam itu, dia menerima bunga mawar putih dengan kad tanpa nama. Untuk keadaan tenang sebelum ribut. Dia menyangka itu daripada peminat. Tapi tidak lama selepas itu, dia menerima panggilan. Seseorang menyuruh dia datang ke bilik hotel di tingkat atas untuk perbincangan projek baru. Apa yang berlaku selepas itu tidak pernah sepenuhnya diceritakan. Namun sejak malam itu, dia tidak pernah menerima tawaran besar lagi. Beberapa kontrak dibatalkan, beberapa stesen TV enggan bekerja sama. Nama Michelle perlahan-lahan memudar, bukan kerana dia gagal, tetapi kerana dia memilih untuk keluar sebelum ditolak mentah. Kalau saya teruskan malam itu, mungkin hari ini saya lebih kaya, lebih terkenal. Tapi saya takkan tahu bagaimana rasanya tidur dengan tenang, tulisnya dalam jurnal. Tapi, benarkah dia tidur dengan tenang? Seorang sahabat lama, pelakon veteran yang kini tinggal di luar negeri, pernah menghubunginya pada tahun 2011. Mereka berbual panjang tentang kehidupan, tentang seni, dan tentang kenangan zaman muda. Dalam satu bahagian perbualan, sahabat itu bertanya, "Kenapa kau tak pernah benarkan sesiapa menyentuh bahagian cerita itu?" Michelle menjawab, setelah lama diam, "Kerana aku sendiri belum tahu, adakah itu salahku atau salah dia?" Dan disinilah paradoks Michelle muncul. Di satu sisi, dia wanita kuat yang bertahan tanpa menyalahkan sesiapa. Di sisi lain, dia masih dipenjara dalam satu malam yang tidak pernah dia sebutkan dengan jelas. Pernah satu ketika, Michelle cuba mendaftar terapi berkumpulan khusus untuk bekas artis wanita yang mengalami gangguan kuasa dalam industri. Tapi dia hanya hadir sekali dan keluar sebelum sesi berakhir. "Kenapa awak pergi?"
tanya fasilitator kepadanya. Michelle hanya menjawab, "Saya belum bersedia mendengar suara saya sendiri." Kini, di usianya lewat 40-an, Michelle tetap memelihara kesunyian itu. Bukan kerana dia takut, tapi kerana dia faham. Kadang-kadang, satu kebenaran yang terlalu besar boleh menghancurkan seseorang lebih dari kebohongan yang dia pertahankan selama ini. Dan jurnal hitam itu masih belum dibuka. Masih ada satu surat di dalamnya, tertanggal 17 November 2004, belum pernah dihantar. Dan siapa penerimanya? Michelle hanya memberi satu petunjuk. Kalau dia membaca surat itu, saya tidak tahu sama ada dia akan merasa bersalah atau hanya tersenyum. Tapi surat itu juga mungkin bukan ditujukan untuk R. Mungkin ia untuk dirinya sendiri. Saat pembaca menelusuri kisah Michelle, satu perasaan pelik muncul. Seolah-olah mereka tahu segalanya, tapi sebenarnya belum tahu apa-apa. Setiap kali kita fikir kita hampir sampai ke inti, Michelle memutar balik arah, seperti labirin emosi yang dibina dengan sengaja. Dan mungkin itu cara Michelle melindungi dirinya. Atau mungkin itu hanya cerminan dari apa yang benar-benar telah diambil daripadanya. Kendali atas naratif hidupnya sendiri. Satu hal yang pasti, cerita ini belum berakhir. Dan mungkin akan ada satu hari jurnal hitam itu akan dibuka. Bukan di depan kamera, bukan di halaman buku, tapi di dalam hati Michelle sendiri. Tapi hingga hari itu tiba, kita hanya boleh menunggu dan bertanya pelan dalam hati. Apa sebenarnya yang terjadi malam itu di tingkat atas? Beberapa minggu selepas temu bual terakhirnya tersebar, Michelle Saram kembali tenggelam ke dalam keheningan. Tiada kemunculan susulan, tiada kenyataan lanjut. Akaun media sosialnya tetap senyap. Hanya satu gambar terakhir yang dipost kira-kira 5 bulan lalu. Langit senja berwarna kelabu ungu, dan caption yang hanya berbunyi, "Kadang-kadang diam bukan kerana kita tak mahu bercakap, tetapi kerana kita sedang belajar mendengar sesuatu yang lebih dalam." Ramai yang bertanya, adakah dia akan menulis buku? Ada rancangan untuk kembali ke TV? Tentang R, siapa dia sebenarnya? Tapi Michelle tidak menjawab. Atau mungkin dia tidak mahu lagi menjawab. Orang terdekat mula berkata, Michelle kini banyak melukis. Dia membeli cat air dan kanvas kecil, kadang menghilang di galeri sunyi di Bras Basah selama berjam-jam. Ada yang pernah melihatnya berdiri di hadapan satu lukisan berjudul The Locked Room. Sebuah karya misterius menggambarkan pintu kayu tua dengan cahaya samar menyelinap di bawahnya. Dia berdiri lama sangat, kata seorang pengunjung, macam dia menunggu sesuatu atau seseorang. Satu hari, ketika pembantu rumahnya sedang membersihkan rak buku, dia menemui sebuah kotak kayu kecil, terkunci tanpa kunci. Di atasnya terukir satu huruf, Ru, tak lebih, tak kurang. Dan di dalam sebuah laci bilik tidur Michelle, terselit satu nota pendek, ditulis dengan tulisan tangan tergesa-gesa, tanpa tarikh, tanpa penerima. Jika suatu hari aku memilih untuk bercakap semuanya, pastikan aku lakukannya bukan kerana mereka mahu tahu, tapi kerana aku mahu bebas. Nota itu tidak pernah dihantar ke mana-mana. Ia hanya diletakkan di sana, mungkin sebagai peringatan, atau mungkin sebagai janji yang belum ditepati. Sesekali, bayangan Michelle masih muncul di tempat-tempat asing. Di Hanoi, seseorang mendakwa telah melihatnya di tepi Tasik Hoan Kiem, duduk sendirian sambil membaca buku puisi. Di Kyoto, ada yang mengatakan dia berdiri lama di luar sebuah kuil, memejam mata di tengah salju yang turun perlahan. Tapi tiada siapa benar-benar pasti, atau mungkin itu hanya ilusi yang diciptakan oleh keinginan kita untuk terus melihat dia. Dan tentang jurnal hitam itu, masih tiada siapa tahu isinya sepenuhnya. Hanya bahwa ia ada satu bab akhir yang belum ditulis. Muka surat terakhir dibiarkan kosong.
putih. Henning. Menunggu. Mungkin Michelle belum bersedia. Mungkin dia sudah selesai, dan hanya kita yang belum. Atau mungkin cerita ini sebenarnya bukan tentang dia, tetapi tentang semua kita, yang menyimpan sesuatu di balik pintu yang tidak pernah dibuka. Dan mungkin ada pintu-pintu lain yang kita sendiri pun belum berani sentuh. Apakah Michelle Saram akan kembali? Atau dia sudah pun kembali, dalam diam, di cara yang kita tidak akan pernah benar-benar faham? Hanya waktu yang tahu. Atau mungkin waktu pun tidak.